korang yang mana belum dapat lagi baju-baju raya, aku suggest korang datang dekat Sunway Putra Mall ni sebab ada macam-macam, siap boleh makan lagi. Jom guys. So hari ni aku nak bawa korang jalan-jalan dekat Sunway Putra Mall. Tema raya untuk Sunway Putra Mall tahun ni, dia punya ni edisi manis. Siap ada dekor kuih yang besar ni babe. Nak cari baju-baju perempuan kat sini ada macam-macam pilihan. Siap ada ni baju-baju batik untuk lelaki, siap ada kurta lelaki babe. Kalau nak cari minyak wangi pun ada babe kat sini. Yang paling best sekali, baju baby kat sini RM20 je mat. Kalau korang terlambat nak beli snack raya, kat sini pun ada. So korang jangan risau. Tapi yang lagi best, dekat Sunway Putra Mall ni ada macam-macam jenis makanan yang korang boleh makan. Yang macam first ni aku pergi kedai Menik. So dekat sini dia ada semi buffet dengan set iftar tau. Yang aku tengah cedok ni, dia punya set nasi biryani dengan ayam bakar seekor mat. Makan macam tu saja pun dah sedap. Nak makan dengan Moroccan BBQ lamb pun ada. Yang ni yang paling special dekat sini, dia punya beef rib. Dalam set ni pun korang akan dapat ikan siakap sebesar ni. Lepas tu aku try dekat secret recipe. Menu special dekat secret recipe, dia punya nasi kerabu. Yang aku ambil ni, dia punya nasi kerabu ayam rempah. Kalau korang tak nak ambil ayam, korang boleh try dia punya ikan soba ni. Sedap juga. Last kali dia punya kerabu sotong dengan dia punya dessert. Memang sedap. Mana-mana orang Sarawak yang tak boleh nak balik kampung masa raya ni, korang boleh pergi ni kedai Kamek dekat Sunway Putra Mall. So yang ni first aku try dia punya mi kolok. Ini first time aku makan mi kolok and aku boleh accept. Ni pula dia punya mi rebus, siap ada sate babe dalam ni. Yang Mukris makan ni dia punya laksa Sarawak. Untuk aku kuah laksa Sarawak ni pekat agak mat. Ni pula set dayang dia RM99. Korang boleh dapat ayam panso, daging masak merah, terubuk masin dengan sayur. Dalam set ni pun korang akan dapat umai jellyfish, pisang cheese dengan air bottomless. Apa pun kita santai-santai je.